Assalamualaikum dan hai, saya Paan dan selamat datang ke channel Paanhanztech. Yes, title tu betul. Saya buat kerja gila beratur dekat 15 jam lebih macam tu. Dari malam Jumaat pukul 10 lebih sampailah 12.30 hari esoknya, semata-mata nak beli phone Samsung Galaxy S20. Korang mesti pelik dan tertanya kan, apal pula lah beratur awal siap tidur macam gelandangan bagai, kenapa tak tunggu esok je beli? Actually guys, yang korang tengok ramai gila beratur tadi tu, termasuk saya, sebab kita orang nak jadi 220 pembeli terawal. Sebab Samsung janji nak bagi reward special untuk early bird customer yang 220 orang tadi tu. Yang mana untuk setiap pembelian mana-mana siri S20, korang akan dapat 50 inci Samsung Smart TV yang berharga RM499 plus korang dapat pula wireless charging pad RM235 dan korang dapat juga memory card 128GB RM139. So memang berbaloi gila lah guys. Actually yang ni bukan pertama kali tau saya queue untuk beli phone Samsung. Masa zaman Samsung Note 4 dan Note 5 dulu pun, Samsung ada juga buat promo gila macam ni. Memang ramai gila datang time tu, siap yang bergaduh lagi nak cop tempat. Okey, tak apa, kita lupakan dulu pasal queue tadi. Sebab hari ni, saya ada phone terbaru dan tergempak dari Samsung yang saya akan share dengan korang. So, dalam video ni, saya akan unbox dan share dulu first impression saya. Jom. Dalam paper bag ni ada Samsung Galaxy S20 Ultra 5G dan wireless charging pad. Yes, saya dapat juga memory card dan TV, tapi saya tak dapat bawa balik sebab stok Samsung bawa masa event roadshow tu so diorang janji akan postkan je nanti. So guys, tak sabar gila nak unbox Samsung Galaxy S20 Ultra 5G ni. 5G, yes, phone ni dah menyokong 5G. Walaupun 4G pun kadang-kadang semput dekat Malaysia ni, tapi tak apa, benda dah ada. Kotak dia warna hitam macam standard kotak Samsung. Tak ada apa yang special sangat dekat kotak dia ni. Buka je kotak. First, korang akan dapat Samsung Galaxy S20 Ultra. Adapter pengecasan 25W. By the way, phone ni support sampai 45W. Kabel USB-C. Earphone AKG plus YouTube dengan berbagai saiz. Belum habis lagi sebab dekat kotak sebelah ni ada lagi kotak yang dalam tu korang akan dapat SIM tool ejector, manual dan case silicone. Yes guys, yang ni lah dia phone Samsung Galaxy 20 Ultra 5G. So first impression saya bila pegang phone ni, yang pertama screen dia memang agak besar. Yang kedua memang berat tapi sedap dipegang. By the way, phone ni ada dua warna. Dia ada cosmic grey dan ada cosmic black. Kali ni saya beli warna grey sebab hitam saya rasa macam dah biasa sangat. Oh ya, untuk harga dia memang ultra keras pemusnahan dompet guys. RM4999 untuk 12128GB dan hanya ada satu variasi ni saja. So jom kita onkan dulu phone ni. Sambil dia nak boot tu, kita tengok dulu rekaan sekeliling phone ni. Di sisi kanan ada volume rocker plus butang power. Di sisi kiri clean tanpa sebarang butang. Di bahagian bawah ada salah satu speaker. Yes, phone ni support stereo, lubang pengecasan dan lubang mic. Di bahagian atas ada mic dan slot SIM jenis hybrid. So screen dia agak besar 6.9 inci. Yes, dah terbina juga screen protector. Dekat atas ada punch hole yang tersimpan kamera selfie sebesar 40MP. Saya perasan lubang dia ni lebih kecil berbanding Note 10 Plus tu. By the way, kali ni Samsung dah reduce curve edge screen dia tu lebih ke arah flat. Panel belakang S20 Ultra ni dari gabungan kaca dan aluminium. Yang petak besar ni, yang ni adalah features paling utama yang Samsung upgrade dekat S20 Ultra kali ni. Yes, kamera dia. Nampak tak ada tulis space zoom? Zoom dia ni memang lain macam. Nanti jap lagi kita akan cerita. So guys, yang ni adalah tampilan awal dia. Saya tak ada install apa-apa app lagi buat masa ni. Memang fresh dari kotak. So kita akan tengok dulu storage dia. So far dekat 28GB juga sistem dimakan. Antara features terbaru yang Samsung tak pernah upgrade dekat mana-mana phone dia selama ni, of course 120Hz refresh rate. So far phone yang saya pernah guna ada features ni, phone gaming ROG Phone 2 dan Razer Phone 2. Memang tip top lah, bila scrolling gaming memang smooth. Secara default phone ni dah disetkan 60Hz je. Untuk dapatkan pengalaman scrolling dan game yang lebih smooth, korang boleh setkan ke 120Hz. By the way, tak ada option untuk korang tukar ke 90Hz, hanya ada 60 dan 120Hz je. Satu lagi isu dia, 120Hz ni hanya support untuk resolusi Full HD Plus je. Kalau korang tukar ke resolusi WQ HD Plus ni, dia akan auto tukar ke 60Hz je refresh rate dia. Macam biasa lah guys, quality screen Dynamic AMOLED Samsung ni memang cantik gila. Dah lah sharp lah tu, deep black pula memang tak dinafikan, memang padu gila screen dia. Dari segi software pula, S20 Ultra ni out of the box menjalankan Android 10 dengan antarmuka terbaru Samsung One UI 2.1. Dari segi prestasi pula, Samsung S20 Ultra ni dikuasakan dengan chipset terbaru buatan Samsung sendiri, iaitu Exynos 990 yang dikatakan 21% peningkatan prestasi berbanding S10 Plus dan Note 10 Plus. Tak apa, nanti kita akan uji sejauh mana kehebatan chip ni. Kita akan buat gaming test ke apa kan. Bukan setakat screen dan kamera je besar, kali ni bateri dia pun dah besar gedabak, 5000 mAh. Memang puas lah korang nak gaming ke, korang nak lain movie ke kan. Finally, features paling killer phone ni yang dibanggakan, of course kamera dia. S20 Ultra dibekalkan dengan 4 kamera belakang, 108MP kamera utama,
48 megapiksel telefoto, 12 megapiksel ultra wide, dan sensor keempat Samsung panggil Deep Vision atau lebih dikenali sebagai TOF, fungsinya untuk bokeh. 108 megapiksel memang besar gila sensor dia, lebih banyak piksel, detail gambar akan lebih sharp plus warna akan lebih nice. Samsung claim sensor 108 megapiksel Galaxy S20 Ultra ni menggabungkan 9 piksel melalui kaedah nona binding untuk hasilkan gambar lulat yang super awesome, super padu. Paling gila guys, rakaman video dia sehingga resolusi 8K. Memang padu, tapi isu dia resolusi 8K ni banyak makan space plus fokus dia tak berapa nice. Nanti saya akan test. So guys, itu saja video unboxing dan first impression saya. Untuk full review nanti saya akan up selepas saya dah test ke semua features phone ni. By the way, cuba korang komen apa yang korang nak saya test dekat phone ni. Nak test PUBG non-stop ke, kamera ke, performance ke, korang boleh komen kat bawah. By the way, jangan lupa guys, giveaway phone Honor X kita tinggal lagi 2 hari je. Kalau korang belum join lagi, korang masih sempat lagi nak join sekarang, boleh tengok dekat link di atas. So, itu saja racun kali ni. Jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.